Okay, Assalamualaikum. So, kita bersama lagi dalam podcast Kejap Je. Ah, okay, so untuk episod kali ni, kita bawa seorang yang sangat istimewa. Ah, Beliau ni adalah seorang trainer. Lahir daripada tim All Star juga. Sebab dekat All Star, kita punya tagline kita adalah Sell Your Skill. Everyone can train. Ah, So, hari ni orang yang kita nak bawa ni, dia lahir daripada tim All Star juga. Ah, Trainer yang sangat disegani lah sebab ilmu dia ah, bukan calang-calang. So, hari ni kita ada Coach Johari atau lebih glamour dengan panggilan Coach Joe. So Assalamualaikum selamat datang Coach Joe. Waalaikumsalam. Ha, Okey. So boleh perkenalkan diri sikit. latar belakang macam mana semua? Okey pertama sekali uh, terima kasih. So pada hari ini uh, saya ingin berkongsi lah sebab saya ni uh, jarang lah nak berkongsi saya punya background kan. Uh, so bila saya berkongsi tu mungkin dalam uh, kelas saya lah. Ah, ha, so kelas yang saya buat secara eksklusif. Ah, ha, mungkin peserta saya mungkin kenalah saya ni siapa? Okey, saya Joe. Ah, ha, Joe Hari boleh panggil Coach Joe. Ah, ha, ha, saya lahir di negeri Sembilan So saya anak orang Nogogi lah. Wali, wali. Ah, wali. Ah, ha, ha, anak Felda juga second generation. Saya belajar di negeri Sembilan hmm. dan akhirnya melanjutkan pelajaran di Universiti Islam Antarabangsa dalam bidang perakaunan Ah, ha, so saya juga. Aa, sedang mengambil uh, master MBA dan juga uh, seorang yang bergerak chartered accountant lah melalui uh, CIMA. Uh, so, Alhamdulillah doakanlah saya punya perjalanan dalam bidang education ni pun berjalan dengan lancar. Ah bukan kaleng-kaleng. Ah kawan-kawan semua, dia bukan sekadar accountant biasa je. Ah saya pun sebenarnya first time kan kita mendengar background dia yang uh, ah, bukan kaleng-kaleng tadi tu. Ah rupanya chartered accountant lepas tu masih lagi sekarang ni tengah masih sambung belajar lah. Ya masih dalam MBA. Oh, masih dalam MBA. ya. Ah, masuk so anda kat luar sana. Apa lagi alasan anda tu tak sambung belajar? Tengok coach Joe kita yang jadi trainer ni pun Masih lagi sambung belajar Okay so coach Joe saya nak tanyalah Macam mana boleh tiba-tiba Satu akaunter lah Semua macam keuangan Tiba-tiba jadi trainer Kita nak tahu kenapa nak jadi trainer okay. And macam mana boleh terjebak Okay ni memang ramailah yang tanya kan sure. Dekat saya kan Okay pertama hmm. sekali Saya passion saya memang dalam berakaunan dan juga keuangan So saya bermula dulu Masa sekolah-sekolah lah ha, Masa tu kan kita ni tak tahu Nak jadi apa doktor Saya pun tak tahulah Kita waktu kecil-kecil dulu, cita-cita kita tak habis-habis kita nak jadi apa? Kita nak jadi ustaz lah, polis, ahli bomba, apa lagi? Kisah-kisah. Kisah-kisah, pensyarah macam itulah. Akaunter ni tak terlintas pun dekat fikiran. Bila saya dah, bila belajar-belajar kan, ha, saya pun akhirnya bila nampak saya punya keputusan tu hmm. menjurus ke arah perakaunan. Jadi saya okay. teruskanlah jenis dalam perakaunan. Perjalanan saya dalam karier ni dah mengambil masa lebih kurang 15 tahun dalam dunia korporat. Saya pernah berada dekat dalam big four company Audit. Uh, before audit um, saya juga pernah berada dalam band negara mm. band negara Malaysia kemudian saya berpindah ke uh, GLC di Telekom Malaysia uh, dalam Telekom tu saya belajar banyak lah uh, saya pernah pergi ke Menara Kuala Lumpur Senyam Rahat so mm. saya jaga KL Tower saya pernah jaga the whole building dekat dalam Telekom Malaysia seluruh Malaysia dan saya juga pernah menerajui dan jadi advisor untuk finance lah financial advisor untuk PM di state Selangor dan akhirnya saya habis 15 tahun tu saya mula fikirlah dunia korporat ni kita tahulah doktor macam mana kan. Aa, mungkin inilah masanya saya berkhidmat bukan hanya untuk membantu syarikat okay. so saya dah mula untuk fikir apa kata kalau saya gunakan skill yang saya ada, ilmu yang saya ada dan juga pengalaman yang saya ada selama 15 tahun ni untuk saya beri kepada orang lain juga. Aa, so saya nak transfer skill dan juga knowledge tu lah kepada orang lain. So start tu lah terjebaklah dalam dunia, training lah juga memberi latihan kepada ramai usahawan ataupun individu dekat luar sana mengenai kepentingan kewangan dan juga perakaunan. Kalau kita cerita pasal pengalaman ni kan, kadang-kadang uh, uh, tadi awal-awal bila coach tu sebut 15 tahun, orang mungkin akan rasa impresif dengan uh, 15 tahun tu lah. Maksudnya dah lama maknanya you punya pengalaman tu memang lama. Tapi bila you sebut syarikat-syarikat yang you pernah terlibat, oi lagi memang heb hebat. Ada Orang lebih hebat tu daripada saya. Tapi daripada saya sangat -sangat dah sangat-sangat hebat lah tu. Kalau macam coach Jo sepanjang 15 tahun atau mungkin kita kata kita tak terhadkan kepada 15 tahun itulah. Sebab you kata uh, memang uh, minat kan dekat bahagian perakaunan semua ni. Ada tak apa-apa memori atau pengalaman sebab sekarang ni you berdi, duduk kat sebelah saya ni of course lah uh, coach Johari ni yang, yang ada sekarang ni dibentuk melalui apa yang you dah lalui betul dalam kehidupan. Yeah. Uh, so ada tak moment-moment yang you rasa tak dapat dilupakan dan moment tu mungkin boleh uh, menjadi kisah, inspiring story lah kita kata untuk audience kita. Uh, pertama sekali, saya ni dulu membesar dekat Felda. So uh, waktu kalau siapa yang lahir pada tahun 80-an ni, dia akan tahulah Felda ni kehidupan dia macam mana. Kan? Saya pernah belajar dengan liter gas kan. Ah dah sekarang tanah tu kan? kan. Nampak tak pelita? Ah so ah, bila kita nampak dalam dunia sekarang ni ah, kita dah ada kelengkapan yang sangat bagus, teknologi yang bagus kan, tapi kita still lagi ah, tak ada injection ataupun nak belajar sama belajar kan. Jadi saya dulu ni belajar dengan hanya pelita ni saja kan, lampu minyak tanah ni lah kita panggil dulu. And then kemudian bila dekat suasana dekat Felda ni zaman 80-an 90-an ni saya membesar dalam keadaan semua orang tak suka duduk di Felda. Sebab waktu tu banyak kes jenayah bermula dekat Felda, banyak kes marempit bermula dekat Felda. Jadi saya tanam niat saya ni, eh okay, one day aku kena keluar juga daripada Felda ni. Jadi masa itulah Semangat saya untuk belajar So bila saya dah belajar pula Saya pergi juga dekat dalam dunia korporat So dunia korporat ni bila dalam 15 tahun tu Kita ni dah diinjekkan Doktrin dalam kepala kita ni Habis je belajar kita perlu bekerja betul Kita perlu kerja Sebab kita nak bagi balik lah Mahfaz tu kepada ibu bapa kita Jadi kita pun bekerja lah dengan rajin So moment saya Paling best lah Saya bekerja ialah Dulu dekat Big 4 Audit Firm ni Doktor tahulah macam mana kerja dia kan Tahu sangat Kan dalam bilang tu Korporat saya tak, nah, tak pernah get involved. Selalunya orang kalau dengar auditor ni mesti orang tak suka betul tak? Uh, orang tak suka lepas tu nak, nak, kalau mindset saya eh sebagai orang yang tak tahu ni orang tak suka sebab dia ni lah yang mencari kesalahan, -kesalahan ni kan? Tak. Kerja dia macam long working hours kan? Betul. So kalau waktu closing tu satu hari tu ada satu ketika tu lah dekat big four company ni saya balik pukul lima setengah pagi. Oh macam orang oh, saya doktor. Oktober. Tapi balik lima setengah ni Dulu saya tinggal di pantai dalam. So saya duduk dekat rumah flat yang masa tu baru mula-mula nak masuk lah dalam Kuala Lumpur ni. Hmm. Saya duduk dekat rumah flat tingkat 18 ke 19. Dan saya balik 5.30 pagi. Waktu saya balik tu doktor, lift pula rosak. Allahu Akbar. Ni ingat 19. 18. Uh, waktu tu uh, kalau audience nak tahu lah kan. Kalau kita dengar dalam keadaan penat ni, kita tetap nak balik rumah. Tapi bila sampai rumah tengok lift rosak apa yang kita buat? Saya tidur dalam kereta lah. Ya uh, itu saya sebab uh, Saya yes, sebab so kalau ke hospital pun Dululah uh, Memang tak sempat nak balik Tidur dalam kereta ah, okay. So saya memang uh. naiklah tangga okay. Sampailah tingkat 19 tu So saya naik tangga Semata-mata eh Kita balik 5.30 tu Nak tengok kita punya tilam lah kata kan Nak baring sekejap Lepas tu kita bangun Kita mandi Kita solat subuh Kita terus balik pergi kerja ha, Masa tu semuanya dah macam zombie lah Auditor ni dah macam zombie Yelah. Aha. Tak, tidur. tak tidur Tak sempat nak bersiap semua benda kan Kita hanya pergi untuk mandi dan solat subuh je Jadi apa yang kita belajar daripada sini ialah Bila kita diberikan kemudahan terlalu banyak Kadang-kadang kita ambil enteng dan ambil mudah Tak kisahlah dari segi apa Dari segi belajar, dari segi bekerja kan hmm. ha, Kalau kita diberi kesusahan Adakah kita sanggup untuk menempuhi kesusahan tu? Jadi, ha, lagi banyak sebenarnya bila kita fikir lagi banyak kemudahan tu ditarik, sebenarnya kita rasa kita tak boleh nak survive dan nak teruskan teruskan kehidupan lah kan? Tapi sebenarnya, daripada kesusahan lah juga, daripada halangan tu juga lah sebenarnya yang boleh membentuk jati diri kita pada masa depan. So, saya sekarang ni, bila saya apa jua dalam keadaan ke dalam kehidupan saya, insyaAllah lah dengan izin Tuhan saya bolehlah menempuhi. saya dia naik tangga dia. 19 tahun pantai kat, dekat tu? pantai dalam tu. Ah, ha, memori tu memang teringat lah sampai sekarang. Ha, tapi ada satu lagi lah yang saya nak cerita kat sini lah kepada semua eh. Saya dulu belajar dekat universiti di Gombak. UIA di Gombak. Saya belajar 4 tahun dekat sana. So ada satu ketika tu doktor. Saya ni tahun 1 saya dah beli kereta dah. Macam mana tu? Ha? Student. Student eh? Ah, ha, student kat luar sana mesti ma macam mana coach Joe ni buat ni. Saya nak tahu juga. Ha? Tahun satu tu Saya dah beli kereta Lepas tu saya aim Masa tu kereta second lah Saya beli So bayar lebih kurang 400 so kot Maximum 400 So beli 400 Saya share dengan mak saya Jadi apa yang saya buat Saya terpaksa kerja part time Dan pada waktu Bayar duit deposit tu Waktu tu kan tak dapat gaji Lagi kan kerja kan So saya survive dengan apa tau Oh masa ni memang kisah sedih lah Saya makan satu minggu doktor Saya makan roti canai je Ui Saya makan lunch Saya makan dinner Nasib baik saya dia jumpa makan jumpa roti canai. Saya sekarang night. Kalau dia jumpa saya masa tu Mungkin dia kena camah Dan ikut jom ni Saya makan roti canai je satu minggu sampai rasa macam nak muntah dah C masa tu roti canai singgit je kok eh tak sampai eh, kan? saya saya rasa, namping, saya saya tak usik ah je seminggu je masa tu nak telan roti canai ni Wuih boleh menitis ni air mata dah eh betul lah menitis bukan sebab ni nah. sebab dia nak muntah dah ni makan roti canai ni ah itulah so saya melalui fasa saya dalam keadaan yang ah, macam itulah macam itulah. Macam itulah keadaan dia. Jadi peringatan ataupun satu inspirasi kepada anak muda yang dekat sana kan. Kesusahan tu ialah bukan dijadikan satu alasan ataupun halangan untuk kita terus upgrade diri kita ataupun nak teruskan lagi kehidupan kita. Sama ada bekerja ataupun kita belajar. So sepatutnya kesusahan tu yang kita jatuh. Kita mestilah jatuh betul. Jatuh kan masa susah tu. Uh, tapi kita kena tahu cara untuk bounce back lah kan. Ya yeah, but... uh. So, kita sama juga macam doktor ada main saham tak? Ada cuba-cuba tapi tak bukan secara serius lah. Saya belum uh, serius lagi. Ha. Okay, tahu kan saham-saham punya trend tu dia ada turun, lepas dia ada naik kan? Okay, so sama juga macam proses dalam kehidupan kita. Bila kita tengah turun, pasti ada satu saat, satu point yang kita akan naik. Sama Betul. juga macam saham. So bila dia tengah turun, kita beli saham sebab apa? Sebab kita akan yakin oh company ni satu masa mesti dia akan naik. Betul. Betul. Ah ha, so kita kena cari point yang kita nak naik tu. Dan bila kita naik Kenaikan dia ni mesti lebih tinggi daripada kenaikan sebelum ni. Ha, itu dalam pattern jika kita bermain saham. So sama juga dalam kehidupan. Bila kita jatuh, kita cari jadi point yang paling rendah untuk kita naik balik. Bila kita bounce balik ke atas, kita yakin kenaikan kita ni lebih baik daripada kenaikan yang sebelum ni. Ha, sama juga. Saya believe mm. dan uh, percaya kepada benda tu lah. Bagus lah. Very impressive. Sebab first time saya rasa saya dengar orang relate kan falsafah hidup dengan pattern saham. Menarik, menampak sangat memang orang orang-orang numbers, uh, orang keuangan. Kalau menarik boleh masuklah kelas saya. Tanya uh, hmm. tengok. Uh. Kita belum sebab tanya lagi. Dia dah belum buat dulu. Ha, uh, okay, so teruskan je lah. Uh, sebab dah cerita pasal kelas. So, sekarang ni, sebab kita pun daripada awal dah cakap, Coach Jo adalah seorang trainer kan dan sebagainya. So, saya rasa mesti orang pun kat luar tertanya-tanya, apa yang you actually tengah buat sekarang? Okay, so saya saya dan cash flow ni, kita membuat training ataupun upgrade skills knowledge kepada business owner dan juga individuals kat luar sana. So kalau kita nampak sekarang ni doktor mm -hmm. pattern orang ramai tak suka bekerja 9 to 5. Betul. Ah ha, so orang nak bekerja anak-anak muda sekarang dia suka ambil kerja freelance. So dia tak nak orang beri arahan kepada dia. Betul. Ah ha, jadi contohlah kita nampaklah freelance Lepas tu kita nampak part timer, kita nampak gig ekonomi. Gig ekonomi sekarang ni terlalu pesat membangun kan. Orang buat grab, orang buat courier service. Lepas tu orang buat apa lagi? Konsultansi. Consultancy. Banyak sangatlah kan. And then apa lagi? Orang buat affiliate. Nah Sekarang ni terlalu banyak uh, ha, berkembang dengan pesat kan. Jadi kita expect trend ini semakin akan semakin meningkat, akan semakin membesarlah kelompok orang muda yang macam ni. So daripada trend ni apa yang saya dan my cash flow nampak ialah mereka ni nak buat bisnes sebab nak duit dan mereka ni ha, jual item-item tersebut tu sebab passion mereka ni terhadap benda tu. Kalau dia suka bergaya, so dia su akan jual pakaian. Ah uh, fashion. Ah ha, dia jual lah dia punya pakaian semua kan. Kalau dia suka kecantikan, dia akan jual skincare, beauty Punya semua benda kan Tapi diorang ni Satu benda yang diorang misi Ilmu Betul. mengenai perakaunan dan juga kewangan So bila dia dah ada duit Macam mana dia nak Uruskan duit So ada satu kisah ni doktor Dia dah buat uh, Satu usahawan ni Yang saya jumpa Dia buat uh, Sales Dia buat sekali live ni Dia punya sales tu Masuk Terlalu banyak Tapi bulan depan Tak ada duit Ay, Mana pergi duit dia Dia pun tak tahu Haa Pelik kan Haa oh. uh -huh. Jadi Disebabkan itulah Senario yang tengah Sekarang ni berlaku ni saya dan My Cashflow sendiri kami fikirkan satu apa kata kita buat satu modul untuk beri education dan knowledge kepada business owner business owner ni sendiri supaya at least dia faham mengenai ilmu perniagaan dan juga perakaunan tu sendiri so tak adalah duit masuk banyak end up poket kosong kosong je kan Ha. Baru start berapa bulan je bisnes end up uh, 2-3 minggu lebur duit habis tutup bisnes tu. Orang kata duit singgah je lah. Nah duit singgah, duit singgah je lah. Singgah transit. Ha, jadi kita tak nak yang itulah. So hmm. kita ambil pendekatan because of this pattern ni banyak orang pergi gig ekonomi ni. So apa kata kita buat satu kelas ataupun training untuk mereka-mereka ni supaya dia orang faham mengenai ilmu perakaunan dan juga kewangan. Banyak doktor terlalu banyak. Dan ada juga yang dah buat duit banyak. Beli pula aset ni banyak sangat. Ha, uh, yelah like upgrade lifestyle. Dapat ribuan dalam masa sebulan Oh terus beli kereta mewah Terus pergi Span. travel Spend Terus pergi travel Banyak negara kan Tanpa dia tengok Sebulan dua bulan lagi Apa nak jadi Dia tak simpan untuk cash reserve lah Ya dia, dia tak simpan untuk cash reserve Dia tak ada emergency fund So benda-benda okay. ni lah Kita masukkan dalam modul My Cash Flow Untuk kita train Semua business owner Business owner Dan juga individual Kat luar sana So sekarang ni My Cash Flow Hanya fokus kepada Orang yang Business owner Atau gig economy saja Ataupun Ada juga macam contoh, you ada juga sentuh kepada kewangan individu. Macam mana? Okay, ah. So sekarang ni, currently memang kita ke arah modul untuk business owner. Which is juga individu. Sebab kita percaya, kalau bisnes tu sendiri nak ada bisnes yang kukuh. Mm -hmm. Ataupun financial freedom lah. Kita panggil term financial freedom untuk bisnes tu sendiri. Owner tu sendiri kena financial freedom. Oh, untuk owner tu. Ah, Faham, faham. So owner ni sendiri kena financial freedom. Sebab kalau bisnes tu tiba-tiba duit sangkut. Siapa, siapa nak yang nak spam duit. Ah betul betul betul. Ambil poket sendiri. Yeah betul. End up bisnes pun hancur, duit poket sendiri pun tak ada. Risau tiba-tiba owner pun tak ada duit sendiri. Jadi sekarang ni kami pandang dua golongan oh, ni, olah. financial freedom untuk bisnes hmm. dan juga kita nak bagi juga financial freedom untuk individu tu okay. sendiri. So, my cash flow akan fokus kepada dua golongan ni lah. But currently, kita fokus kepada business owner dulu untuk dia orang faham mengenai ilmu perakaunan dan juga keuangan uh, kewangan tu sendiri. Okay, okay. Kita nak ambil soalan yang terakhir untuk kita nak merangkumi uh, hari ni punya session. So uh, simple je uh, soalan dia. So apa Coach Joe punya nasihat kepada golongan muda? Sebab tadi kita pun banyak bercerita uh, Coach Joe pun kata kan golongan muda ni yang banyak suka nak buat gig ekonomi dan sebagainya. So apa nasihat yang Coach Joe nak tinggalkan? Uh, take away message lah kita kata untuk audience kita yang mungkin bergolongan muda. Apa step dia orang perlu buat kalau dia orang nak start urus kewangan individu dan juga bisnes? Nasihat untuk orang muda eh. Okay, yang pertama sekali kalau yang berminat dengan perniagaan. Okay, kita tahu perniagaan ni ialah satu cabang duit lah, cabang duit yang, yang banyak lah kan nak dapat daripada hmm. perniagaan ni. Okay, satu, kalau nak pilih perniagaan yang betul tu ialah jangan hanya tengok kepada apa yang kita minat. Oh menarik. Mungkin apa yang kita minat tu bukan hmm. solution untuk orang kat luar sana. Kita mencari satu produk yang boleh memberi penyelesaian kepada orang luar sana kan itulah produk kalau produk tu ialah produk yang kita sendirilah syok sendiri jadi tak adalah orang nak beli kita yang beli kita yang beli handap kita yang simpan stok stok kan okay. ah ha, jadi carilah bukan hanya passion kita tapi carilah produk atau apa perniagaan yang boleh memberi penyelesaian Kukada. kepada ramai orang ke luas okey tu yang pertama hmm, yang pertama yang kedua bila dah ada duit yang banyak ataupun ada mungkin ada yang dah bekerja buat gig ekonomi ataupun part time dah ada duit yang banyak so jangan terus nak upgrade lifestyle Okay. sebab kita ni doktor mm. pernah melalui kan zaman muda kita pun pernah lalui kan so bila zaman muda ni kita pernah lalui tu semua benda kita nak travel right. ah ha, so kena agihkan mm. ada duit keuntungan untuk emergency ada keuntungan untuk diri kita sendiri untuk lifestyle kita sendiri dan jangan tinggalkanlah bab ni pergi explore kenal ramai orang besarkan network anda ha, cara nak besarkan network ni pergi je lah jumpa lebih ramai orang pergi pergi seminar ke pergi apa lagi pergi travel so lebih jumpa ramai orang kan ha, so kita dapat kembangkan network kita dan yang terakhir yang ketiga ialah sentiasa ada contingency ataupun backup plan kita tak tahu dunia perniagaan ni dia naik dan turun dia macam saya cakap tadilah macam saham macam saham tu Ah ha, kalau kita tak ada apa Jati diri yang kuat dalam dunia perniagaan ni Kita akan hilang Hilang dalam dunia perniagaan hmm. Kan ah, Jadi dan Kena ada backup plan dan juga Contingency plan Betul ha, So ha. apa jua Dalam income Dalam career kita Dalam kehidupan kita So kita kena ada backup Dan juga contingency plan Okay Faham ha. Ha, itu, itu untuk Orang yang berniagalah hmm. Kalau individu yang tak berniaga Apa yang orang kena buat Kalau orang nak start urus keuangan Okay ha. Dia bekerja lah dia bekerja sebab tadi sebenarnya uh, behind the scene kita ada berbual sikit so jawapan kor Hijo ni kami semua tengah tunggu okay tips je lah tips untuk orang okay yang pertama sekali ialah macam saya saya cakaplah eh kalau kita baru dapat gaji yang pertama gaji yang kedua kan kita baru nak start kita punya saving plan semua benda kan so jangan terus invest kepada benda yang terlalu besar ataupun okay. asset kan mm. guna invest kepada benda yang perlu contoh ada orang kata ni uh, jangan beli kereta Okay. Betul tak? Mm. Betul kan? Ramai orang kata uh, financial ini pandangan saya lah eh yang anda tak bersetujulah dengan saya. Tapi banyak ramai financial guru kat luar sana kata janganlah beli kereta. Okay. Kalau bonek, jimat. Kan bukan? Rumah lagi lah kan? Uh -huh. Janganlah. Tapi tip saya ialah mm. bagi saya belilah kereta. Belilah kereta. Sebab kereta itulah yang akan generate duit, duit daripada kereta tu. Contoh kita boleh pergi kerja. Dan kita boleh gunakan kereta kita tu untuk buat lagi di ekonomi kita. Boleh tambah lagi pendapatan. Tapi, janganlah beli kereta yang mahal. mahal yang melebihi hmm. kita punya kemampuan. Itulah sebab saya nak selit sikitlah sebab okey saya tak berkurata lah uh, semua orang muda. Tapi, kita akan jumpa orang yang macam mana, Koh Kan tadi Koh kata beli kereta kan? Ha. Orang oh, dia cakap, oh Koh kata beli kereta. Terus beli dream car. Kereta pertama. Uh, macam mana tu? Itu sebenarnya dia akan terbebalah. Kita satu esok lusa kita tak tahu macam mana Mungkin eh, kerja kita tak ada terbaik. kan Mungkin perniagaan kita hilang ha, Jadi kita kena bersiap sedia Back balik kepada tadi contingency dan juga backup plan Jadi macam kereta Dulu saya beli kereta pada umur saya apa, 19 tahun hmm, masa kan dia Masa saya 20 tahun lah Saya hmm. ambil 20 tahun saya dah beli kereta Sebab apa? Satu saya nak bekerja Daripada kereta itulah saya akan boleh produce lagi banyak duit Yang kedua hmm. memudahkan saya untuk balik ke kampung lah Ha, bergerak ke sana sini so tak perlu saya nak sewa membazir masa lagi pergi dekat ha, apa cari tiket bas lah whatever semua kan ha, jadi gunakan dan belilah kereta mengikut kemampuan macam saya dulu doktor second car saya masa saya dah start bekerja saya beli kereta yang berharga RM80,000 which is masa tu ramai orang kat luar sana kata jangan beli kereta jangan yang berharga macam tu sebab terbeban lah sebab kan orang yang ter terbeban kan jadi saya kenapa saya beli saya ada kemampuan saya Lepas saya kira saya boleh beli, afford untuk bayar banyak ni. Dan kenapa kereta tu, contoh saya ambil kan doktor. Kalau saya beli pada umur saya 23 tahun. Bila saya buat loan, 9 tahun kan. 9, ha. So 9 tahun lagi, saya dah habis bayar. 23 tambah 9, berapa? 32, 32. 32 tahun. Ha. Kereta tu dah hak milik saya. Kalaulah kita beli kereta pada umur kita bila waktu yang sesuai orang kata nak beli kereta umur 28 29 28 tambah lagi 9 tahun 37 saya 32 dah ada kereta sendiri orang kat luar sana beli 37 tadi dia belum tentu lagi dia boleh bayar habis sampai umur 37 kan ha, so itu pandangan lah mungkin berbeza dah dengan so yang pertama tadi ialah bahagikan gaji ke yang dapatkan dengan emergency fund dan juga lifestyle sendirilah dan yang kedua ni ialah mula untuk banner networking janganlah uh, jadi macam apa kita panggil keresumbang kan eh. ah uh, keresumbang uh, tak pandai gaul ah uh, pergi kerja balik kerja balik pergi kerja, kerja balik kerja, ya, kerja lah. balik kerja kan so apa yang kita habis masa kita habis masa jam. dalam perjalanan jam dan juga kita tengoklah Netflix kita tengoklah uh, semua apa benda-benda tu kan padahal Waktu-waktu tu kita boleh gunakan untuk benda-benda yang bermanfaat Contohnya, network pegawai dengan ramai orang ha, Dulu kita kecil-kecil, saya suka zaman saya kecil-kecil ni doktor Sebab kalau kita kecil, kita boleh berlari-lari je depan orang kita Tanpa kita risau pandangan orang hmm. Tapi bila kita dah besar ni, kita bukan sebenarnya segan Sebenarnya kita takut dengan pandangan orang Eh, tiba-tiba kita nak berlari depan orang eh ha, Jadi kita ni hidup terlalu mengikut sangat dengan pandangan orang Jadi Betul. gunakan peluang yang ada waktu kita masih muda ni Untuk banner networking bisnes kita. Jangan hanya habiskan masa untuk hobi saja tidur ataupun apalah. So masa muda inilah yang kita kena gunakan dia dengan benda yang bermanfaat. Cukup lah dua untuk hari ini. Yeah, cukup lah dua untuk hari ini untuk golongan berniaga dah buka kan. Hari ini uh, kita akhiri session kita kat sini. So terima kasih banyak-banyak aku tu hari memang orang yang hebat sungguh rupanya. Eh, saya dia ni lagi orang hebat daripada saya ni. bekerja dengan dia uh, quite time jugalah. Tapi maksudnya, uh, hari ni baru kita dapat dengar. Rupanya, ya Allah, profil beliau sangat-sangat hebat. Uh, so, anda pun dah boleh check it out. My Cashflow kan tadi ya, uh, nama brandnya. So, jangan ketinggalan untuk episode seterusnya dalam Podcast Kejayaan.